Sedutan filem itu tadi menunjukkan kebencian dan ketidaksetujuan rakyat terhadap kezaliman dan kekejaman pengganas komunis di negara kita. Kezaliman dan keganasan pengganas komunis menyebabkan rakyat dengan rela hati menawarkan diri menyertai dan menyokong kerajaan untuk bersama-sama membanteras keganasan komunis di negara kita. Tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah pertama, perang saraf. Kedua, rundingan baling. Apakah yang dimaksudkan dengan perang saraf? Perang saraf ialah perang yang dilaksanakan oleh British untuk menghapuskan pengganas komunis melalui kempen memenangi hati dan fikiran rakyat. Perang saraf berjaya memujuk rakyat yang berbilang kaum supaya bersatu untuk menghapuskan perasaan perkauman dan bersama-sama menentang komunis. Pada tahun 1952, Sir Gerald Temple telah dilantik menjadi pesuruh jaya tinggi British di Tanah Melayu dan pengarah gerakan menggantikan Sir Henry Gurney yang telah dibunuh oleh komunis di Bukit Fraser. Menurut beliau, penggunaan kekerasan dan senjata semata-mata tidak akan berjaya menghapuskan pengaruh komunis. Oleh itu, beliau telah melancarkan Bulan Penduduk Tanah Melayu menentang pengganas komunis. Bagaimana kempen tersebut dilaksanakan? Penduduk pelbagai kaum di Tanah Melayu, iaitu orang Melayu, Cina dan India, telah bersama-sama membawa sepanduk mengutuk keganasan komunis. Mereka turut membakar patung-patung komunis sebagai tanda protes dan tidak bersetuju dengan keganasan komunis. Risalah menentang komunis telah diedarkan di seluruh Tanah Melayu untuk memujuk rakyat agar menyokong kerajaan bagi menentang komunis. Konsep kawasan hitam dan kawasan putih telah diwujudkan. Apakah yang dimaksudkan dengan konsep kawasan hitam dan kawasan putih? Menurut Sir Gerald Temple, kawasan hitam adalah kawasan yang terdapat kegiatan pengganas komunis yang aktif dan di kawasan tersebut, mereka mengadakan perintah berkurung. Kadangkala ia berlanjutan sehingga 22 jam. Manakala kawasan putih ialah kawasan yang diisytiharkan bebas daripada ancaman pengganas komunis. Sehingga tahun 1954, Sir Gerald Temple telah mengisytiharkan Melaka, Negeri Sembilan, Perlis, Kedah dan Terengganu sebagai kawasan yang bebas daripada keganasan pengganas komunis di negara kita. Langkah mengajak dan memujuk rakyat supaya menentang pengganas komunis sering diwar-warkan oleh Sultan dan Menteri Besar setiap negeri. Contohnya, Sultan Pahang. Baginda mengingatkan rakyat negeri Pahang supaya jangan terpedaya dengan janji-janji manis komunis. Orang Melayu yang membantu dan menyokong pengganas komunis dianggap sebagai pengkhianat negara. Menteri Besar Pahang juga mengingatkan orang Melayu jangan melupakan kekejaman pengganas komunis ketika tentera Bintang 3 mengambil alih kuasa selepas Jepun menyerah kalah dalam masa 14 hari. Mereka melakukan keganasan dan pelbagai perbuatan yang tidak berperikemanusiaan. Pemimpin Melayu yang terkenal, Dato' On bin Jaafar, telah menyeru dan merayu rakyat di Tanah Melayu supaya membantu kerajaan menghapuskan pengganas komunis di Tanah Melayu. Kerajaan juga telah berusaha menimbulkan kebencian rakyat terhadap komunis dengan menggelar mereka sebagai pengganas. Sir Gerald Temple telah menguatkuasakan peraturan catuan bekalan makanan secara berterusan. Langkah ini menyebabkan pengganas komunis terpaksa bercucuk tanam
bagi menampung keperluan makanan sendiri di dalam hutan. Walau bagaimanapun, pasukan keselamatan telah melemahkan usaha komunis tersebut dengan menyembur racun ke atas kawasan tanaman tersebut. Kerajaan menawarkan pengampunan bagi menggalakkan pengganas komunis menyerah diri. Sebanyak 40 juta risalah dan 12 juta pas pengampunan telah diedarkan dalam pelbagai bahasa, iaitu bahasa Melayu, Cina dan Tamil, bertujuan memujuk pengganas komunis supaya menyerah diri. Malah akhbar dan radio juga menyiarkan syarat tawaran pengampunan tersebut setiap hari secara berulang-ulang. Poster juga ditampal di merata tempat untuk memujuk pengganas komunis menyerah diri. Iklan dan wayang gambar telah digunakan untuk membantu pengganas komunis yang ingin menyerah diri. Pertemuan Baling 1955. Dalam pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan tahun 1955, Parti Perikatan telah mengemukakan manifesto kemerdekaan negara dan menamatkan darurat di Tanah Melayu. Tunku Abdul Rahman telah berjanji akan membuat rundingan dengan pihak komunis sekiranya diberi mandat. Oleh itu, Chin Peng telah menulis surat kepada Tunku Abdul Rahman pada 28 dan 29 Disember tahun 1955. Satu pertemuan telah diadakan di Sekolah Inggeris di Baling, Kedah. Dalam pertemuan tersebut, Tunku Abdul Rahman telah meminta Chin Peng supaya membubarkan Parti Komunis Melaya, meletak senjata dan menyerah diri tanpa syarat. Chin Peng pula mengenakan syarat, iaitu Parti Komunis Melaya atau PKM hanya akan meletakkan senjata dan menyerah diri sekiranya kerajaan bersetuju mengakui PKM sebagai sebuah parti politik yang sah. Pertemuan tersebut telah gagal kerana Tunku Abdul Rahman enggan bertolak ansur dengan Chin Peng yang mewakili Parti Komunis Melaya. Beliau menyedari bahawa fahaman komunis tidak sesuai dalam kehidupan masyarakat berbilang kaum seperti di negara kita. Walau bagaimanapun, beliau bersedia berunding dengan PKM pada bila-bila masa sekiranya PKM berubah fikiran. Akhirnya, Tanah Melayu mencapai kemerdekaan. Pengaruh komunis semakin lemah. Sokongan rakyat terhadap komunis juga semakin lemah. Oleh sebab itulah, darurat ditamatkan pada 31 Julai tahun 1960. Dalam perbincangan tadi, kita dapati keganasan pengganas komunis telah menyebabkan negara berada dalam keadaan yang tidak stabil. Kerajaan meniupkan semangat yang berkobar-kobar dalam kalangan rakyat untuk mempertahankan negara kita dari ancaman pengganas komunis Melaya. Hubungan yang terjalin antara rakyat dan kerajaan, umpama bulat air kerana pembetung, bulat manusia kerana muafakat. Keduanya, kelonggaran syarat kewarganegaraan menunjukkan pengorbanan orang Melayu terhadap kaum lain demi mewujudkan perpaduan dan kesejahteraan rakyat yang abadi. Tanah Melayu mencapai kemerdekaan semasa undang-undang darurat belum ditamatkan lagi. Oleh itu, generasi pada hari ini haruslah bersatu padu memupuk perpaduan kaum dan mengelakkan persengketaan sesama sendiri. Untuk itu, sekian dulu. Kita jumpa lagi.